Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Alhamdulillah muslimin dan muslimat rahimakumullah. Pertama sekali, mari sama-sama kita panjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kita masih lagi berada di muka bumi Allah. Mari sama-sama kita perbaiki diri kita, perbaiki iman kita, perbaiki akhlak kita. Semoga kita dapat manfaatkan masa-masa yang kita diberikan ini oleh Allah, kita dapat manfaatkannya bersama, dan semoga nanti apabila kita bertemu dengan Allah, Allah Subhanahu wa taala redha pada kita, insya-Allah. Amin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kesempatan pada hari ini tazkirah, mari beringat seperti mana tertera dalam skrin tentang tajuk kita pada hari ini, yakni bukti ma'rifatullah dalam kehidupan seseorang. Saya mengutip seperti biasa, saya mengambil panduan ini, nasihat-nasihat ini daripada kitab Syekh An-Nawawi Al-Bintani Al-Jawi, daripada kitabnya Nasaihul Ibad. Beliau menukilkan daripada kata para ulama, qila harakatut ta'ati dalilul ma'rifah. Harakatut ta'ati dalilul ma'rifah kama anna harakatal jasmi dalilul hayati. Maksudnya ialah geraknya seorang itu dalam melakukan ketaatan adalah dalil ataupun adalah dalil makrifah seseorang itu kepada Allah. Seperti mana bergeraknya jasad itu, badan seorang itu bergerak, tanda dia masih hidup, tanda kehidupan. Maksudnya dia seorang itu masih hidup. Maksudnya ialah apabila seorang hamba itu melakukan ketaatan, maka ia dalam kehidupan dia, maka itulah sebenarnya tanda dia mengenal Tuhan dia. Ma'rifatullah. Apakah ma'rifatullah di sini? Adakah mengenal semata-mata? Ulama mendefinisikan antara makna ma'rifatullah ialah ilmu yang membuatkan seorang itu melakukan kewajipan dia, dan juga mengetahui juga kesan-kesan daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ilmu yang mana membuatkan seorang itu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang membuatkan Allah Subhanahu wa taala redha, dia buat. Dan juga mengetahui rintangan-rintangan, ujian-ujian dalam usaha seorang itu menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah ma'rifatullah. Antara rintangan-rintangan, mengetahui rintangan dalam mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah antaranya, contohnya sifat sombong, sifat malas, sifat jemu dan sebagainya. Itu antara rintangan-rintangan bila seorang itu melakukan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu adalah ma'rifatullah. Jadi maknanya luas. Dia bukan literal sahaja itu mengenal Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Maka apabila seorang itu dapat melakukan ketaatan, banyak sekali ketaatan dalam kehidupan manusia yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, apabila dapat melakukannya, maka itulah seorang itu tanda dia mengenal Tuhan yang sebenar-benarnya. Dan apabila dia tidak banyak lakukan ketaatan, itulah sebenarnya dia kurangnya makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Syekh An-Nawawi rahimahullah taala melanjutkan, kenapakah itu merupakan satu kayu ukurnya? Kerana kata Syekh An-Nawawi Al-Bintani, amalan yang zahir itu adalah merupakan cerminan amalan dalam dia, batin dia. Jadi apa yang dia melakukan zahir, melakukan macam-macam sedekah, puasa, baca Quran, zikrullah dan sebagainya, itulah sebenarnya menunjukkan daripada dalaman dia. Jadi itu antara kita, untuk kita sama-sama bermuhasabah, adakah kita ini betul-betul mengenal Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita? Adakah ataupun kita rasa hidup kita rasa bertuhan tu bagaimana kita rasa hidup bertuhan? Ini antaranya kita
melakukan sebanyak mungkin dan sebaik mungkin perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nak tahu perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu juga perlukan ilmu. Ilmu makanya kita harus tingkatkan ilmu kita. Kita kena meningkatkan ilmu kita sehingga kita tahu apakah perintah-perintah Allah dan apakah larangan-larangan Allah. Yang pernah saya juga pernah berkongsi, seingat saya, ilmu yang paling basic seorang Muslim itu perlu tahu adalah ilmu 3 perkara. Pertama, yang merupakan ilmu fardu ain. Pertama sekali ialah ilmu tauhid. Ilmu tauhid adalah merupakan satu ilmu fardu ain. Yang kedua, ilmu fikih, supaya ibadah dia betul dan tidak menjadi sia-sia. Maksudnya tidak mesti dia melanggar je asalkan buat, tak. Jadi kena tahu ilmu fardu ain dalam ibadah, bagaimana solat, bagaimana puasa dan sebagainya. Harus belajar, bahkan merupakan ilmu fardu ain. Dan yang ketiga ialah ilmu tentang tasawuf ataupun berakhlak. Ilmu akhlak, bagaimana penyucian hati, apakah sifat mahmudah, sifat-sifat Allah, sifat-sifat yang Allah Subhanahu Wa Taala suka pada diri seorang hamba. Apakah pula dinamakan sifat mazmumah ataupun sifat-sifat yang tercela. Contohnya sifat sombong, sombong, bangga diri, sifat merendahkan orang lain, sifat malas dan sebagainya. Jadi itu merupakan 3 basic ilmu yang mana seorang hamba itu harus wajib belajar. Dan itu adalah merupakan satu antara basic untuk seorang itu menuju jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya adalah mempelajari ilmu fardu ain. Jadi para jemaah yang diminta Allah Subhanahu Wa Taala, memoga perkongsian saya pada hari ini dapat sama-sama kita bermuhasabah, sama-sama kita perbaiki kelemahan diri kita, dan hendaklah kita mengambil manfaat ataupun mengambil peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Alhamdulillah, hari ini adalah merupakan 13 Syakban, esok 14 Syakban, malamnya dah masuk nisfu Syakban. Antaranya nisfu Syakban ini, kata Imam Syafi'i, masyhur daripada kata-kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, antara 5 malam doa seorang hamba itu diperkenankan ataupun doa yang sangat mustajab, antaranya adalah malam nisfu Syakban. Kalau kesemuanya malam Jumaat setiap minggu, kemudian malam 2 hari raya, hari raya Aidil Adha, hari raya Aidil Fitri, kemudian pada malam 1 Rejab, dah lepas dah Rejab. Ni peluang kita seterusnya, malam nisfu Syakban. Bulat tu jatuh pula malam nisfu Syakban dengan malam Jumaat. Jadi dua perkara, malam nisfu Syakban, malam Jumaat. Jadi kita manfaatkanlah masa yang manfaatkan masa untuk kita berzikrullah, kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima segala amalan ibadah kita, insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.